kejadian satu kes bunuh satu orang perempuan Cina tua di mana rumahnya telah pun dipecah dan diceroboh. Siasatan kami di peringkat sekarang ni iaitu ada dua tangkapan yang telah kami buat untuk membantu siasatan, dan kami telah terima arahan daripada Timbalan Pendawa Raya untuk kami bebaskan mereka, kedua-dua mereka dulu untuk menunggu laporan daripada Jabatan Kimia. Siasatan masih banyak lagi yang perlu kami lakukan untuk meneruskan dapatkan lagi bukti-bukti fizikal yang kami peroleh untuk untuk dapatkan laporan daripada jabatan yang berkenaan. Mereka ditahan minggu lepas dan diriman selama 6 hari. Selepas itu kes ini kami telah rujuk kepada pihak pendakwaan, dan arahan pihak pendakwaan kita bebaskan dulu untuk menunggu laporan daripada jabatan yang berkenaan, Jabatan Kimia dan Jabatan Kimia.